بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wastanna bi la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 8 Zulqaadah 45 bersamaan dengan 17524 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkarun Nawawiyah Al Azkarun Nawawiyah kitab yang menghimpunkan tentang zikir dan bacaan yang warid yang ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat radhiyallahu anhum sambungnya kita masih lagi dalam bab bacaan yang berkait dengan anak nama-nama anak dan seumpamanya bagi pelajar yang ada kitab al azkar terjemahan ini muka surat 516 516 Bacaan yang kelima. Bagi pelajar yang ada kitab Arab, bab yang kedua tiga lapan, bab ustihbab tahniati, wa jawabil muhanna bab ucapan selamat menerima menyambut kelahiran baby dapat anak dan menjawab ucapan tahniah tersebut macam mana kita nak jawab ini penting untuk pelajar yang ada buku ni buku perisai muslim buka muka surat 147 Muka surat 147 Ataupun bacaan yang ke-47 Dalam pdf cari ucapan tahniah Kepada mereka yang mendapat anak Ucapan tahniah Kepada mereka yang mendapat anak dan jawapannya ha, Untuk bersini muka surat 147 147 Kena ada kitab ni, kitab muslim ni kena ada dalam poket setiap orang. Yang pentingnya ada dalam hati Boleh ingat ha, Itulah Tapi Kadang-kadang dia lupa Ataupun buat-buat lupa Jangan buat lupa Hugi Hugi pahala Qalan <tellan> nawawiyu rahimahullahu ta'ala Yustahabu tahni atal maulud lillah Disunatkan untuk memberi ucapan Selamat menyambut Kelahiran anak Kepada orang yang mendapat anak jadi bila kita dengar sahabat kita boleh hana, kita atas ucapan. Ataupun kita telefon, atau kita whatsapp, ataupun apa saja. Wasilah yang boleh menyampaikan ucapan tahniah. Qala ashabuna. Para ulama mazhab Syafi'i mengatakan, tulis ashabuna tu sahabat kami maknanya para ulama mazhab Asy-Syafi'i mengatakan dia kata apa? Disunatkan untuk mengucapkan selamat Dengan ucapan yang diriwayat daripada Al-Husain Daripada Sayyidina Al-Husain Cucu Nabi radhiyallahu anhu wa an abihi wa an jami'is sahabah dia mengajar ucapan selamat kepada seorang ha, jadi bila orang ni boleh hana Hussein cucu Nabi ajar kepada orang itu kata belakang barakallahu laka بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره، بارك الله لك، في الموهوب لك، وشكرت الواهب، wa balagha ashuddahu wa, wa, wa ruziqta birrahu ingat eh? tak ingat perisai muslim ada oh ha. kalau ada handphone ambil ya perisai muslim alhamdulillah kita sudah selesai wakafkan perisai muslim dalam dua-dua versi dalam android boleh masuk dalam ios pun boleh masuk tuan-tuan boleh ambil je ya dekat Uh, web Abu Anas Madani cari perisai muslim boh dalam telefon senang. Kita kira ziarah orang sakit, buka, ah baca. Dia ada orang dapat anak, mudah. Nak forward boleh, nak hantar boleh, nak baca boleh. Kita kata sangat bermanfaat insyaAllah maksudnya, Maksud semoga Allah memberkatimu pada anak yang diberikan kepada kamu. Allah Taala berkatlah ayah ya, berkat anaknya sekali. Dan engkau bersyukur kepada Allah yang memberinya Dan semoga dia dewasa lalu engkau mendapat rezeki berupa baktinya Mana anak ni besar dia akan khidmat pada orang Jadi kait kita kata Alhamdulillah Kaitan bacaan kita malam ni Ada kaitan dengan khutbah kita hari ni Khutbah tadi kita bincang tentang apa? Tentang apa? Haa kalau tadi jawab tu khusyuk tu nah orang mudah benar khusyuk ngok terbah mudah mudah ha nah. kalau kita lagi tu khusyuk lagi tu bukan ada tu nah baik mana kita tadi ada kaitan dengan birrul walidain berbakti pada ibu bapa waktu dia hidup dan setelah dia meninggal baiklah bila kita ucap kita menerima ucapan orang, -orang ucap tahniah kepada kita dapat anak dengan doa tadi kita pun jawab dan disunatkan juga untuk menjawab ucapan tersebut dengan mengucapkan kita jawab balik barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khaira wa razaqakallahu mislah wa ajzal sawabak wa'ajzala sawabak rajil kau kata doa ni kau ni baru mula-mula nak kata eh tak pernah kata tak apa tak rajil belajar Alhamdulillah kata boleh belajar hari ni tak baik ulang balik jawapan <Sess> barakallahu laka barakallahu laka wa <Sess> baraka wa baraka alaika, alaika. <Sess> wa jazakallahu khairah wa razaqakallahu mitslah sallallahu wa ajzal thawabak panjang tu kalau kita nak pendek pun ambil separuh tak apa barakallahu lak wa baraka alaik wa jazakallahu khairan yang betul ada orang panggil ada jawapan kepada doa maksudnya semoga Allah memberkatimu dan memberkati atas apa yang engkau lakukan Semoga Allah memberikan balasan yang baik buatmu dan memberimu rezeki sepertinya maknanya mu doa aku dapat anak yang baik aku doa engkau dapat anak yang baik habis kalau dia tua dah tak kiralah anak dia tua ke mudanya yang pentingnya anak tu jadi baik serta membesarkan pahalamu Allah Ta'ala bagi pahala banyak sebab awak mari ucap tahniah dan doakan saya Alhamdulillah tamaklah kita Bab yang keseterusnya nombor 6 Bab 239 Babun nahi anit tasmiyati Bil asma'il makruha Bab larangan memberi nama Dengan nama yang buruk Nama tak molek Sama ada makna dia tak baik Ataupun makna dia mengandungi perkara yang tidak sesuai Contohnya tengok ni Qala nawawi rahimahullah Ruwina fi sahihi muslim An Samurah bin Jundub Kami riwayatkan dalam sahih muslim Daripada Samurah bin Jundub Dia berkata Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam La tusammiyanna gulamaka yasara Wala rabaha Wala najaha Wala aflaha Ah sudah Ramah ni anak. Arti engkau janganlah menamakan anakmu Yasar. Yasar tu makna kiri. Kita nak oleh kanan yang mu nama kiri. Tak? Ha, jadi, comel kata comel nama kanan yang kiri ni. Hmm? Comel kata tidak? Tengok syarah dia ni. Rabaha untung rabah mana untung. Wala najah, najah mana berhasil, menang. Ataupun aflah, aflah mana gembira. Kenapa tak bolehnya? Kan nama itu baik. Baik tak baik nama ni. Ha, yasar mana senang. Dia tulis kiri sini. Yasar mana mudah senang. Rab, rabah Bukan ta, bukan ti itu H Rabah, makna untung Najah, makna menang, berhasil Aflah, makna bahagia Kenapa tak elok nama ni? Semua tu nama nama elok tak? Nama saat ni, molek tak molek? Makna dia, molek Tapi kenapa tak molek? Ha, tengok sebab Fa'innaka ta'kul asamma huwa Apabila engkau katakan demikian Apakah benar kejadiannya akan demikian? Ha. Betul lah. Betul ke dia tu najah? Betul ke dia tu rabah? Betul ke dia untung? Ke tak untung-untung? Nama dia yang untung. Dia tak untung. Itu itu soalan dia. Ataupun dia tak ada. Maka engkau berkata tidak. Tak. Innamahuunna arba'un fala yazidunna 'alayha Ah Ini adalah empat nama, kamu janganlah menambahnya lagi. Apa dia maksud? Tengok nota di bawah. Maksudnya bahawa nama adalah termasuk ungkapan sikap keyakinan kita dalam diri bapa untuk mengarahkan cita-cita anaknya. Apabila dinamakan demikian kita namakan anak kita ni menang, anak kita ni hebat, anak kita ni najah, anak kita ni untung. Kemudian tidak tercapai cita-cita tersebut. Sekurang-kurangnya akan timbul kekecewaan pada diri bapa. Jadi kalau kita nama, anak namo, anak awak nama apa? Nama najah. Najah maknanya benang, menang. Ataupun dia kata apa ni? Untung, berhasil. Tapi anak dia rasid, gagal. Jadi dia kata, boleh anak? Dia buat nama tu nak suruh nama nak suruh benar tapi anak dia gagal. Perasa, perasa tak lulus. Jadi dia akan kecewa. Itu dia antara sebab lah nama ni tidak elok. Tapi tidaklah salah. Oh, ada dah tak payah kita tukar. Ada ke pelajar kita nama ni? Robah, Najah, Aflah ada. Tak ada. Tak ada sesama salah. Kalau ada pun tak perlu tukar nama. Cuma bila kita kata ada Najah sini, ada ada untung sini Mengatakan tak untung jadi jadi tak jome ataupun nama itu tidak melambangkan harapan ayah dia nak suruh benang nak suruh lulus tapi anak dia tak lulus ha, jadi kurang ini salah satu daripada kategori nama yang kadang-kadang nama itu tidak menunjukkan kepada watak anak itu sendiri ha, satu mari kita pergi ambil kategori lain pula Waruina fi sunani Abi Dawud wa ghairi min riwayat Jabir wa fihi aidan annahu an tasmiyatihi barakah. Ha, nah, jadi Nabi juga kami riwayatkan sunan Abi Dawud daripada selak David dan lain pada Abi Dawud. Lain pada Abi Dawud dia kata apa? E, uh, di sana juga terdapat larangan menamakan anak barakah, atau berkat. Sebab kita kata berkat ada tak ada. Maknanya tak ada berkat lah rumah kita ha, Itu dipanggil menafikan benda tu Kontra, kita nak suruh berkat Tapi anak kita tak berkat ha, Jadi masalah Payah juga ni nak main nama anak dia. Kalau kira Baiklah Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari Dalam Sahih Bukhari dan muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna akhna asmin inda Allah Ta'ala rajulun tasamma malikal amlak Sesungguhnya nama yang paling hina di sisi Allah adalah seseorang menggunakan nama Malikul Amlak mana raja segala raja. Ha, salah nama ni? Ha? Sebab raja segala raja ni Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba tiba-tiba kita namakan dia kepada makhluk, itu tidak sesuai. Tidak sesuai Kalau kata raja, raja lah Raja negeri Tak payahlah raja segala raja ha, Itu dia panggil uh, Ini Ini dia panggil nama yang tidak elok Allah Ta'ala tak suka nama Malikul Amlak Raja segala raja tak? Kalau kita kata raja, raja negeri Raja negeri ni Tak apa, memang dia raja sungguh situ Tapi kalau kata raja segala raja Tidak sesuai ha, Ini dia dalam riwayat lain menggunakan lafaz akhna, akhna sebagai pengganti apa ni lafaz apa ag. Lafaz akhna, akhna ganti akhna. Dekat dekat ayat akhna dengan ya ganti daripada ai akhna. Aghyazu rajulin inda Allah yawmal qiyamati wa akhbasuhu rajulun kana yusamma malikal amlak la malika illallah. Orang yang paling dimarahi dan paling hina di sisi Allah adalah seorang yang menggunakan nama Malikul Amlak, raja segala raja. Tiada yang memiliki jawatan itu selain daripada Allah Azza wa Jalla. Allah ya Malikul Amlak. Malikul Muluk. Orang lain tak ada. Orang lain itu dia panggil raja tempatan. Raja negeri, raja daerah itu boleh pakai. Tapi nak kata Malikul Amlak tidak boleh. Dia kena hati-hatilah kita. Kadang-kadang kita beri jawatan kepada orang ni besar-besar sangat. Ada kalanya tersentuh dengan hak Allah Azza wa Jalla. Tidak layak bagi manusia. Maka perlu di, diubah dan dijauhi. Qalil ulama. Para ulama mengatakan makna akhna'a, akhna'a wa akhna. Akhna'a wa akhna'a adalah paling rendah, paling hina dan paling nista. Mana orang paling hina, paling rendah kedudukan di sisi Allah Taala orang yang menggelarkan nama dia Malikul Muluk, Malikul Amlak. Jangan guna nama ni. Disebutkan dalam kitab As-Sahih Sahih An Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala dia berkata perkataan Malikul Amlak sama dengan nama Syahan Shah. Syahan Syah. Nah, sebab Syahan Shah tu bahasa ajam bukan bahasa Arab. Mana Malikul Amlak bahasa Arab, bahasa mungkin Parsi ke apa benda ni, dia panggil Shahan Shahshah Shah ni kebanyakannya nama-nama besar. Itu dia panggil Shah. Kalau kau Arab Shah lain pula. Ha, kalau Arab Shah makna apa? Kita malah terjemah takut dia memarah. Ramai nama Shah tak? Shah ni. Kalau bahasa Arab syah mana apa? Syatun. Tulis. Esok cari dari komuh eh. Syi alif ta Syatun. Mana apa? Bisi. Ha? Ba. Bahaya tu nama. Ha, ini syah. Tapi tak boleh saya sebut sebab nama orang. Ha, ini ini dia panggil nama-nama yang tidak disukai oleh Allah Azza wa jangan kita namakan dia. Jangan kita namakan dia bahaya. Baiklah, kita sekarang ni anak-anak kita ni tak tahulah mok dia ambil dalam buku nama tu Kau pelik-peliknya masya-Allah tabarakallah kita hok mengajar ni tak tahu makna Arab dia kata bahasa Arab ustaz kalau bahasa Arab pun aku jahil lah masalah ni sebab dia dia huruf tu jadi pelik mungkin kalau kau buat kau Arab sungguh kita boleh cari tapi kalau dia sebut dengan bahasa Rumi yang telah diterjemahkan ke Rumi tulisan tu tak tahu apa jadi anak-anak tak usah duk carilah benda-benda yang pelik. Carilah nama-nama yang masyhur yang diguna pakai di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaman sahabat. Tak usah cari nama yang pelik-pelik jangan. Baik. Itu di antara nama yang tidak di, yang dimurkai oleh Allah azza wa nama yang buruk jangan jangan ambil. Baik, kita pergi kepada masalah 240 babu zikril insan man yatba'u min waladin aw gulamin aw mutaallimin aw nahwuhum bismin qabihin liyu'addibahu wa yazjurhu 'anil qabih wa yarud yurawidu nafsuhu ah panjang Masalah yang ketujuh menyebut anak kita panggil anak kita atau anak murid pelajar-pelajar kita dengan nama buruk untuk memarahi dan mendidiknya ha ah, jadi ada juga dibenarkan tapi bukan jadi budayalah kalau murid guru ni asyik dok kutuk pelajar dia, ya pelajar ya, engkau larilah cari guru lain. Ini bukan mendidik ni, mengherdik nama dia. Ya, guru bukan mendidik, mengherdik, tapi tugas guru men mendidik. Ha, ni akhir panggil nama buruk kan orang, eh. Hey, marah juga pak dia. Nah, marah dah. Apa ya, guru-guru lah, kena kena bersopan. Lah ni Allah guru pun lah Baru ni kita duduk marah ke anak-anak cucu balik duduk ajar ayah, opah, atau menari, ayah raya kan? Buat konten raya. Ni sempena dengan hari guru ni, 16 Mei hari guru ni. Subhanallah. Anjahit wallah. Cegu tua-tua dah. hey naik atas pentah joget. Guru mendidik bukan merusakkan akal anak murid ni nak nak musuh akal budak ni nampak sangat dia punya dia punya kecelaruan minda jadi guru ni jagalah kehormatan diri wahai cikgu wahai cik mana cik kalau cikgu lah lelaki tak cik perempuan boleh ke arah kan dia ada ha nah. wahai guru jagalah dia panggil muruah ataupun maruah diri kita ni cikgu tua-tua naik duk joget atas atas pentas buat apa ha pagi tu maya hajak tu maya hajak baca zikir tu hari guru ha, habis zikir perauk naik atas mentah alam melompat juga cikgu pula tua-tua naik alam gonjel tu jadi nasihat kita kepada guru janganlah buat benda-benda yang memalukan kita rakam live rakam rakam man ni seumur hidup awak masuk dalam kubur anak murid dia tengok Allah, Allah cikgu ni masya-Allah tabarakallah duk ngongek-ngongek atas pentas dia pula besar ha jadi tidak comel. Tak comel. Ada hop silap ada hop macam-macam yang pentingnya konten ni, konten ni merusakkan pelajar, merusakkan guru, merusakkan ibu bapa, punuh habis segala-galanya. Bahkan ustaz pun ada juga kau duk main konten-konten ni. Nah, kalau nak buat konten kat pelak lah dia punya ai. Kita buat ke, ah, ustaz buat juga dia kata. Nah, janganlah. Aku tengok orang buat aja tu. Nah, jadi dengarlah. Tak sokir dalam pakaian dia nya macam-macam kita kata kita ni pendidik biarlah ada gaya hidup yang baik untuk diteladani oleh pelajar-pelajar kita jangan pada padatullah kata bahasa Arab iza kana rabbul baiti bidduf dhariban fasimatu <tutup> ahli al baiti arraksu manakala tuan rumah tu duk pukul gendang anak murid dia agak orang, orang dalam rumah duk menyah duduk, menya duduk melompat ada duduk, duduk apa ni berjogetlah jawabnya samanya kalau guru pun naik pentas duduk mendorit juga Lepas tu nak apa anak murid? TikTok lah jawab dia je. Ya. Nah Ha. Bertiktok lah kita. Jangan main. Hmm. Baiklah. Jadi nasihat kita lah. Guru ni kerja mulia. Dalam hadis Nabi sebut. Apa ni. Uh, semua malaikat Manusia. Hatta hitan. Uh, semua dalam lubang. Hitan dalam sungai. Hitan di mana ikan dalam dalam air. Semuanya berdoakan lima alimin nasul khair kepada guru-guru yang untuk mengajar benda baik. Tapi guru buat jatuh maruah dengan lagi dengan konten yang yang bagi kita tak ada tak ada faedah lah, tak ada faedah. Tambah-tambah tua-tua tu pula. Allah, hak muda-muda saya so, kira lah hak kena lutung tu. Ni hak tua apa apa je ni? Mengongek juga kat atas pentas. Allahul musta'an. Allah Taala lah bantu guru-guru kita mendidik anak-anak kita dengan cara baik. Bismillahirrahmanirrahim. Azza Baiklah. Dia kata gua nampak guru pula ni. Ha, pasal ada tajuk ni. Bukan lagi pada tajuk, ajuk tajuk ada ni. Jadi uh, guru apa ni kena didik anak anaknya baik. Qala Nawawi rahimahullah taala wa ruwina fi kitab Ibn Sunni. Wa ruwina fi kitab Ibn Sunni an Abdullah ibn Busr al-Mazini al-Mazini as-sahabi radhiyallahu anhu. Dikata apa? Allahu Akbar. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Abdullah bin Busro al Mazini. Dia ni seorang sahabat. Dia berkata, ibuku mengutusku kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Biqat bin min bin dengan membawa seikat anggur. Jadi mak dia kata Abdullah membawa satu ikat anggur ni bawa ke Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullah ini nakah. Namun aku memakannya sebahagian. Tengah jalan tadi aku ti ambil bismillah makan dulu. Siapa kau nabi? Usahlah lah dia punya persembahan tu. Nah, Rongok dah kata orang habis paru. Dia makan dia. Ketika aku sudah bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda menjawab baginda menjawab apanya? Akhaza bi uzuni. Nabi pegat telinga dia pula. Wa qala ya ghudar. Ya rudar Wahai budak Yang tidak menunaikan tanggungjawab Tak tunaikan Apa ni Arahan ibu Mana perkataan tu berat lah Ya rudar Rudar ni kalau terjemah harfi bahaya Wahai penipu nah, Tapi biasanya dia guna perkataan ni Budak yang tak ikut arhan mak Mak dia kata bawa setangkar ni pergi ke Nabi Dia pergi makan tengah jalan Itu dipanggil silap teknikal tulis hadis ini Sanak uh, sanad dia dhaif sanad dia dhaifun sanad dia lemah baik kita ambil hadis sahih tengok 802 warwina fi sahih bukhari wa muslim dan kami riwayatkan dalam sahih bukhari dan muslim daripada amr rahman bin abi bakar as-siddiq radhiyallahu anhu dalam hadisnya yang panjang yang menceritakan tentang karamah Karamah ni makna kemuliaan Sayyidina Abu Bakar. Ia menceritakan tentang karamah Abu Bakar yang jelas. Jadi orang nampak Allah Taala mulia Abu Bakar ni ada karamah dia. Orang tanya -tanya kata kata keramat, ha, kerama. Secara makna berbunyi demikian, ha, maknanya Imam Nawawi kata aku tak bawa semua hadis ni panjang, tapi secara kesimpulannya begini. an Siddiq radhiyallahu anhu dhaifa jamaatan wa ajlasahum fi manzilihi Sayyid Abu Bakar menerima menjemput beberapa orang tetamu dan mempersilakan mereka untuk duduk di rumahnya. Ha jadi Nabi Abu Bakar panggil orang yang mari rumah dia. Dia siapkan lah makanan, makanan dah siap. Sementara dia sendiri pergi mengadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin nak pergi panggil Nabi ke macam mana. Dan dia terlambat balik dia pulang lewat fata akhara. lambat balik lambat balik faqala inda rujui bila dia sampai ke rumah dia dia tengok tetamu dia ni congok duduk, duduk tunggu makan ni. tak ada makan dia daripada dia air ah, pun tak ada makan ni pun tak ada ha, ah, sudah lapar lah weh dia main tunggu saja gini kan kal a'asyaitumuhum Ah, Dia tanya Eh Dia tanya anak dia Sudahkah kamu persilakan mereka makan malam Mujamu dah Hidang dah makannya ke tamu-tamu ni Qalula tak kata Tak ada apa-apa Subhanallah Dah tua rumah tak ada Anak-anak tolong makan makannya pula Lapar dia Apa jadi Fa aqbala ala bihi Abdul dia pun panggil anak dia Amr Rahman, Amr Rahman anak dia. Dia berkata ya Gunsar. Ya Gunsar fajadda wa sabba. Ya Gunsar. Dia marah. Dia marah merungut maki dan berkata kepada putera Nyam Rahman, "Ya Gunsar." Gunsar ni makna apa? Tengok dia kata, "Ya Gunsar" bermakna ya laim, "Hei, budak tak jujur." Ah, ha, gitulah. Bahasa budak tak berjuruh orang Kelantan kata. Payah nak terjemah. dia makna tak berjuruh ni? Tak baiklah. Oh, le bahasa budak tak berjuruh. Lapar tetamu aku ni. Ha, jadi marah dia marah. Jadi di mana ada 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 kadang-kadang kita kata kepada anak kita yang tak ikut arahan ataupun tak tunaikan tanggungjawab, kita keluar perkataan yang marah. Ha, itu ada kalanya begitu. Tapi jangan jadi budaya lah, sebab itulah dalam siri yang lepas, kita sudah belajar tentang larangan ayah atau ibu mendoakan keburukan kepada anaknya. Jangan, tapi lafak-lafak macam ni, dia kata macam satu uh, budaya lah orang-orang ni, ayah ni arah bila marah, anak dia dia akan sebut perkataan seperti itu. Ya Gunsar. hak tadi ya Ha, Jadi ini, ini di antara yang kita kena belajar. Jadi hadis ni tulis. Hadis ini menunjukkan kepada Karamat siddiq, mulianya Sayyidina Abu Bakar. Dia kata itu dia panggil karamah zahirah. Dengan Allah Taala banyakkan makanan orang, -orang mari tak habis. Dan mengakui adanya karamatul aulia ada karamat kepada wali-wali Allah Taala ni ada. Kita terima, diterima oleh ahli sunnah. Tapi hari ini, ramai orang menunggang title wali. Dia ni siapa ni? Ni wali Allah Ta'ala ni. Dia tak semaya, tak semaya pun tak apa. Eh, naik atas majlis pakai kain, sakat lutut, sakat pohon, Isak okok -oh atas mimba, atas nama wali. Kita kata ini menunggang jawatan wali untuk mengharuskan perbuatan yang yang karut. Kita kata lah. Wali itu orang yang taat pada Allah orang yang warak orang yang beramal dengan sunnah baru jadi wali Ini kalau hak tak mau pelik-pelik ni bukan wali dia kena baca bagi atas buat apa ha wala tu baru betul oh dia kata tak percaya kau karamat kita percaya tapi karamat yang tidak menyanggahi syariat ini kena pelajar-pelajar tulis ahlus sunnah menerima karamah al-awliya tapi karamah itu amalan orang nak jadi wali ni tidak menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan pula kata, hey, Nabi Khidir tu pelik. Khidir tu khas untuk dia ya." Kata Nabi Musa bantah. Khidir, Nabi Musa bantah kan. Siapa kena, siapa kena pisah di antara dia dengan guru dia? Haza firaq baini wa baini. Khidir kata Abi Khidir, Musa, tiga kali tiga kali amaran. Itu khas untuk dia. Orang lain jangan duduk main campur Kita ikut khidmat buat benda -benda. Semua orang mesti ikut sunnah Nabi SAW Tidak boleh Tidak boleh uh, Buat benda-benda yang tidak baik Mari kita habislah kita Karamatul awliya Kita pindah kepada Apa ni Jadi ini dipanggil Untuk mendidik Maknanya dalam hadis ni Tujuan Menawi kata Kadang-kadang guru bila nak marah ke murid ada juga dia keluar perkataan yang kurang elok macam buruk ni tak dengar kata nah. naik atas meja duduk gora ke apa benda jadi murid boleh kata mur, tu guru dia boleh kata lah benda yang berkata eh hey, bahasa buruk tak dengar kata ni kerah pedas. Nah, gitu maksudnya ya, tapi jangan doa jadi kerah pedas sungguh sekali-sekala boleh untuk lizajar untuk marah pada budak tu biar dia takut Allah. tapi kalau tiap-tiap hari ya guru dia duduk menyumpah duduk maki ah itu bukan awak lari itu bukan bukan cara pendidikan dalam Islam jadi cara Islam bukan bukan begitu caranya hmm Mai kita pindah kepada masalah yang ke-8 babu nida man la yu'rafus bab memanggil orang yang tidak dikenali nama dia ah kita ni ramai ramah ke tak kenal nama ni pelajar-pelajar ni dia kalangan kamu duduk makan sekali tidur sekali maya sekali semua pelajar ni mu kenal nama daripada sini sampai hujung kenal la haula wala quwwata kita bagi masa tiga hari saja semua pelajar mesti ta'aruf kena nama boleh macam mana cara nak kena nama salah jangan tanya kalau kita salah tanya awak nama apa Adam dia tanya pula, awak nama apa? Dahlah. Jadi empat kali tanya. Tak. Salah sebut nama. Yusuf. Tak ada apa jawab? Adam. Saif. Nah, jadi masing-masing kena nama dia. Dua tiga hari ni ingat nama. Betul tak? Ha. Nah, kita ingat nama budak-budak ni. Awe. Nah, semua ada depan aku ni awe belakang Dah. Enggak, enggak. Belakang tu mek belakang. Allah sekali anak ingat waktu anak ngajar di kolej tu kita nak panggil budak ni mengko pelajar ama 450 dah kelas tak ingat nama panggil mek pelajar perempuan marah apa tak panggil mek kau ke dah nak panggil awal kamu di bahasa kelantan mek ni untuk budak perempuan awal budak laki-laki betul dah tu awal mek dah Aku panggil mak ni marah. Oh, panggil mak kita. Dah nak panggil awal kamu. <laughs> ah, itulah. Itulah suasana kehidupan. Jadi seeloknya kita mesti mengenali nama orang sebab lebih mesra. Baik. Tengok kita. Bab <coughs> memanggil orang yang tidak dikenal namanya yang bagi ayunada bi ibaratin la yata'azzabiha. Nawawi kata rahimahullah Dianjurkan untuk memanggil dengan ungkapan yang tidak menyakiti tua tu, orang tu. Jangan, jangan panggil nama pelik, nama Orang panggil menyakiti orang, jangan. Tidak berlebihan dan tidak berdusta. Nah. Seperti kita kata apa dia kata ya? Ya akhi. Ya akhi, wahai saudara. Betul tu, engkau dia saudara kita. Nah, ya orang Islam. Ya faqih. Ha, ya faqih. Eh faqih. Biasanya kalau kalau orang di sebelah selatan Thai dipanggil panggil tok fakir. Tok fakir. Tok fakir tu mana budak pondok. Macam kita ini, ya, hey, orga faqir. Orga faqir. ni ya faqih. Eh orang yang faqih, orang yang faqih ni orang yang alim tapi oleh kerana dia ni pelajar kita panggil data dasar tafaul. Agak-agak dia pandai sungguh. Boleh lah. Apa lagi? Ya faqir. Eh hey, tok fakir. Ha tok fakir. Panggil tak fakir marah dia Dia kata fakir Mana kita ni Kita semua ni fakir ke tak fakir okay. ha? Allah Ta'ala sebut Antumul fuqara Kamu semua fakir Wallahu wal ghani Allah Ta'ala yang kaya Jadi bolehlah panggil Tapi kena tengok suasana lah. Atau kita kata Ya Sayyidi Tuan Wahai Tuan Boleh juga uh, ya haza Ya haza apa ni? Nak temu hanya tu. Dia terjemah Kok Indonesia. Wahai Mas. Biasa Mas mas ni Indonesia. Nah, Mas. Ibu. Ha, ah, tu punyindo. Indo dah. Jadi kita kata ya Hazza Eh, saudara ni. Awe ni. Nah, jadi itu panggil tunjuk pada orang tu boleh. Ataupun kita tengok uh, baju dia. Ya sahibat taubil fulani. Eh. Awe baju biru tu. Nah, boleh. Awe baju merah. E, Maknanya kita tahu nama, kita panggil dia kita, dengan dengan pakaian dia. Boleh. Awin nak lil fulani. Eh, apa pakai kasut hitam tu, mai sini. Kalau di luar lah, luar masjid. Awil uh, apa lagi dia panggil? Ya ya al, al faras. Awil faras, mana dia duduk atas kuda. Eh, tu kuda tu. Awil Jamal, tua auto, Lah ni kereta lah kembara tu contohlah ya. tapi kalau kereta kembara semua tak dipanggil juga kita kena cari hot dalam kereta dia kita kata dia ada kereta proton uh, proton merah tu yang betulnya nak nama yang membezakan orang lain supaya kita panggil tu dia jawab awis saif oh saif ada dalam kita tengok kita nama mu ada saif awis rum tuan tombak dia pergi dia bawa tombak wa ma asbaha dha ala hasabi halil munada wal munadi anda kita tengoklah dan sebagainya sesuai dengan keadaan yang dipanggil dan orang yang memanggil jadi kita boleh panggil orang ni mengikut pakaian dia ke alat peralatan yang dia ada ke yang pentingnya kita panggil nama yang tidak tidak dimarahi oleh si tuan orang nama itu. kalau panggil kau saya tak saya nah boleh dia contohlah kita kata Budak-budak ni tak boleh tak ajar pelik-pelik ni. Budak ni sihat tak? Eh bulat. Kau ada bulat sini? Ha, tengok tu. Mulan nak Ha, jadi tak boleh lagi kita. Eh. Sebab kecuali dia suka. Ada setengah budak dia happy. Eh? Bulat? Yes. Dia jawab. Ha, mana dia jawab tu mana dia happy lah, tu. Boleh kau? Ha. Baiklah. Tengok hadis. Hadis 840. Wa qadruwina 803. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud. Dalam Sunan Abi Daud. Hmm. Dan An Nasa'i dan Ibnu Majah dengan sanak yang Hasan daripada Bishr bin Ma'bad yang dikenali dengan nama Ibnu Al Khasasiyah dengan Sa'id Ibnu Al Khasasiyah radhiyallahu anhu sahabat ni. Qala bayi nama Umashi bainama ana umashi amshi dia kata ketika aku sedang berjalan bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam baginda melihat seorang berjalan di antara perkuburan maka kasut Ah ha, dengar ni ada orang ni pakai kasut jalan atas kubur bukan atas kubur orang lah mana jalan dalam kubur faqala ya sahibas sibtiyataini ya sahibas sibtiyataini Nabi kata, "Hei. Hei, hok memakai kasut tu. Alqisibtiyataytak, sibtiyatahika, Lepaskan, buka dua kasutmu tu." Nah dia dia. Dia kata sibtiyah ni kasut yang tak ada memakai tali pengikat. Macam selipar gitulah. La sya'ara 'alaiha, la. Hok tak ada bulu. Maknanya kulit kosong gitu. Dipanggil sibtiyah. Yang pentingnya Nabi tak tahu nama tu. Dia tak tahu nama orang itu. Dia panggil eh tuan kasut tu. Tuan selipar tu. Buka selipar naik atas apa ni? Atas kubur. Jadi hadis ni <coughs> panjang kena syarah ni baru boleh jelas. Yang pentingnya dalam tajuk kita ni kita nak faham tentang cara panggil orang yang kita tak kenal, cara nak panggil orang yang kita tak yang kita tak kenal habis isu pakai selipar atas kubur, ini kita dah hurai lama dah dulu dalam bak pakaian, cuba tengok dalam bak pakaian, ada setengah ulama' kata, kalau selipar tu selipar yang jenis mewah selipar orang panggil mari nak megah-megah kubur, ah, tak usah pakai selipar pelik-pelik, jangan tapi kalau kita pakai selipar sebab kubur kita ni ada duri ada batu-batu kerike sakit kaki, itu tidak, di, tidak, di, tidak dilarang, tulislah itu Namun peni pula tak dia pakai selipar atas kubur. Ada setengah orang ni marah pakai selipar atas kubur. Kan? Ada marah pakai selipar atas kubur. Jadi kita kata kalau selipar tu selipar jenis syuhrah, selipar hok glamor, hok bagi nak gi nunjuk orang atas kubur, tak usah pakai. Tapi kalau selipar kerana sakit kaki, kerana nak jaga kaki kita daripada kena batu, kena duri, la haraja tidak menjadi kesalahan. Baiklah. Eh uh, tulis hadis ini sahih. Hadis yang kedua Hadis yang kedua Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Jariyah Al-Ansari Jariyah Al-Ansari Al-Sahabi Seorang sahabat Nabi, laki-laki tu Dia berkata Aku sedang berjalan di tempat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila baginda tak kenal nama seorang, dia akan manggil dengan sebutan Ya Ya Abdullah. Ya bin Abdullah, hei, anak hamba Allah Taala tu. Ha, dia panggil gitu. Maknanya kalau kita kata Ibn, ya ya Abdullah pasal tu orang Arab lah ni kalau dia tak kenal dia suka-suka panggil uh, apa ni Abdullah. Ya Abdullah, kita pun tahulah kita ni hamba Allah tidak. Kita ni hamba Allah. Jadi tak apa. Kita jawab, ya, bukan nama saya kata, bukan nama aku. Memang memang dia tak panggil nama, dia panggil jawatanmu tu. Kita ni hamba Allah. Jadi dia panggil ya Abdullah, kita jawab. Nah, jadi semua orang semua orang ada gelaran dia, ada nama dia yang baik. Hmm. Jadi panggilan nama orang tak kena nama. Baiklah. Yang seterusnya Babu nahyil walad wal muta'allim wat tilmiz an yunadi abahu wa muallimahu wa shaykhahu bismihi. Ha dengar ni pelajar-pelajar. Ni malam ni kita belajar adab betul-betul. Larangan memanggil orang tua, ayah atau guru. Atau guru. wal uh, walmutalim guru larangan kepada anak. Ni tak habis dah terjemahannya. Larangan anak-anak Murid-murid Para pelajar Memanggil ayah dia Kalau anak panggil ayah Kalau murid panggil guru Dengan nama dia ha, nam, Panggil nama Contohnya Ustaz kita lalu Ustaz kita nama ke apa Faiz Hei Faiz Haa ni takpuk lagi dia panggil Haa takpuk lah. Kena panggil ustaz Ustaz kalau Ustaz Ramal, baru kita sebut nama dia belakang Ustaz Faiz Ustaz Amir contohnya Bila Tapi kalau dia seorang panggil Ustaz Ustaz Nak panggil jadi nah, kita tak payah panggil nama-nama. Tak payah panggil nama ataupun panggil gelaran dia yang yang masyhur bagi dia. Nah, boleh. Tengok. Uh, apa ni? Kata Nawawi, Ruwina, tengok hadis nombor 85, kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni. Daripada Abu Hurairah, diriwayatkan. Tulis, diriwayat sebab, sebab hadis tak sahih. Hadis ni tidak sahih. Diriwayatkan Nabi melihat seorang bersama anak kecil. Dia bertanya, Man Hazah? Dia kata, siapa dia ni? Dia kata, ayah saya, Abi. Abi. Ayah saya. Maka diriwayatkan Nabi kita nasihat dia la tamshi amamahu wala tastasibbalahu wala tajlis qablahu wa tad'uhu bismihi. Ha. Nah. Kalau begitu, kalau orang ni ayahmu, jangan engkau berjalan di hadapan dia. Ha, nah, jangan pergi depan ayah. Kita duduk tepi dia Atau belakang dia, itu hormat. Jangan membuatnya marah. Ha, hai. Ni empat kali ayah minta telefon dia tak tak atat lagi. Mari telefon aku tu nak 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 apa ni? Nak beli barang ni. Anak dia duduk main gam. Main gam apa? Ah. Ha. Dan jangan engkau duduk sebelumnya. Jadi ayah duduk dulu. Wala tad'hu bismihi, jangan engkau panggilnya dengan nama dia. Jangan panggil dengan nama. Ayah dia nama Dolah. Polah. Ayah dia terkejut. Polah mana? Pak, panggil Abah lah. Abah. Abi. Daddy. Enggak apa lagi eh? Oh, father. Nah, Pak. Nah. Orang tak panggil ayah dengan nama. Orang tak panggil ayah dengan nama. Nah, eh? tidak baik. Tidak berjurus macam tu. Nah. Tulis tu hadis uh, hadis ni tu dia riwayat dia daif sanak dia daif bahkan ada setengah muhakik dia macam syekh itu ni dia kata mungkar hadis ni lah tapi yang pentingnya adatnya memang tak boleh panggil ayah dengan nama orang tak panggil tak panggil dengan nama yang hidup jalan depan dia kalau tak perlulah macam kita lo ni anak-anak ni tak apa nak nak hirau mana orang ni no ayah dia tak makan lagi dia makan puak dah tak boleh lagi gitu kita kena beradab dengan orang tua kita selagi dia tak makan jangan makan lagi nah, sepatutnya begitulah kita dengan ustaz yang guru panjat juga ini sekarang-kara ni pun uh, ustaz jangan panggil kot si nah. Nah. Kalau kita ni Panggil lah jawatan -jawata yang mana sabar nah. ini Dia tengok tengok ustaz lah dia panggil Panggil nama panggil. Jadi kita kata itu tidak beradab Tidak beradab uh, Dengan guru kita nah, Jangan main Tengok Ibn Nawawi kata apa? La tamshi amamahu. Ha? Eh? la tas la tas jangan engkau melakukan suatu perbuatan yang akibatnya engkau dimaki dan dimarahi oleh ayahmu mana jangan buat perangai pelik lah jangan perangai karut nanti ayah marah perangai tak juruh dia panggil tak juruh ni dia panggil tak sopan tidak beradab itu dia panggil tak juruh betul bahasa Kelantan kata tak juruh maknanya tidak sopan tidak beradab ya, kena beradab kita dengan ayah kita jangan buat benda-benda yang karut Tengok 83 806 Kami riwayat juga uh, Daripada Sayyid Al-Jalil Seorang hamba Allah Ta'ala yang soleh Yang orang masa tu kata Memang orang ni orang baik lah Orang juh ni, orang soleh ni Nama dia uh, Apa nama ni Ubaidillah ibn Zuhar Ibn Ubaidillah ibn Zuhar Dia kata ha, Ini ulama ni bukan orang Nabi ni Qala minal uquq Termasuk dalam derhaka kepada ayah ha, Antusami abaka bismihi Bila mempanggil nama Ayah mempanggil nama Ayah dia nama apa? Nama dia Kadir uh, Amrul Qadir Eh Kadir hey, itu dia panggil hukuk, mana orang ini derhaka kepada ayah. Orang ini dikira orang yang derhaka kepada pada bapa ha, uh, berat kita. Wa antam shi amamahu fi tariq kita jalan depan ayah. ayah ini panggil tak ada. Kecuali ayah suruh, pergi dulu. itu tak apalah kalau ayah suruh kita ni, tak ada masalah kalau suruh pijak dia pun tak apa. Ada tak kita balik kapur ayah suruh pijak dia. Allah aku letih hari ni. pijak ya, dia duk menerak kat kita pun kena pijak sudah sejak mentah kerah punya ayat punya ayat kerah anak pun lari dah ya. dia sedar tak ada ah lari dah budak awal ni nah ada pengalaman dia ayo ha nah, kalau dia suruh tak mengapa jangan polok beli ai tak boleh ayo kita mengaji kita azkar ni nah iman hobi kata jalan depan apa tak boleh. sok kena tijak eh tijak pijak tu bukan pijak hina pijak menguruk itu tak ada masalah lah ha, hak, hak hina dia tu tak boleh itu haram itu perbuatan dosa besar yang menyalahi peraturan kita mengatakan itu yang itu satu kesilapan dan kesalahan. Ay Allahu akbar. Jadi baiklah. Habislah kita bab adab anak-anak dengan guru. Guru jangan panggil nama yang panggil nama pun tak payah. panggil nama pun ayah Panggil gelaran. Nah, macam kita hari ini kita panggil apa? panggil sesuai dengan dia eh? jangan panggil panggil ustaz panggil ustaz ini panggil nama kok si biasa dia panggil nama ni lepas kena rotai tak siapa dia marah kamu dia sebut nama nama wadan wadan lah kena menyakit semuanya ni Allahu ha. baiklah habislah kita nama insyaAllah bab istihbab al isim ila ahsana minhu bab Sunat menggantikan nama yang lebih baik Mana kalau orang ni ada nama yang tak baik Kita kena ganti dengan nama yang lebih baik ha, nah, Nama ni penting dalam hidup kita ni Sebab itulah Nabi SAW ajar Supaya kita tukar nama Sekiranya nama itu tidak baik insya Allah Kita akan sambung Pertukaran nama ni dalam CD yang akan datang uh, Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.